Teman lelaki Siti Nur Amira Abdullah, wanita yang menimbulkan kontroversi semasa membuat persembahan komediri, didakwa atas dua tuduhan memuat naik kandungan menghina di media sosial. Penulis bebas Alexander Navin Wijaya Chandran, 38 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas tuduhan dibacakan di hadapan Hakim Mahkamah Session Azrul Darus. Bagi tuduhan pertama, Navin didakwa berkongsi hantaran di akaun Instagram miliknya pada 5 Jun dengan niat menghina orang lain. Mengikut tuduhan kedua pula, dia didakwa berkongsi kandungan di akaun YouTube miliknya pada 16 Jun dengan niat yang sama. Tuduhan-tuduhan mengikut Seksyen 233-1-A Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 itu membawa hukuman penjara maksimum 1 tahun, denda RM50,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Azrul membenarkan Navin diikat jamin RM20,000 dengan seorang penjamin dan menetapkan 1 September untuk sebutan kes.